kembali lagi dalam Beranilah Koi. Wow, okey. Terima kasih semua kerana setia menonton kita tiap-tiap minggu. Kita dah masuk minggu yang keempat ini. Jadi korang pun tahu kan ini show apa, rancangan apa. Jadi tak payahlah kita explain tak payah explain. Korang so far enjoying tak? Enjoying katanya. Enjoying. Korang kena enjoying, okey? Kalau tak, what's your problem? Tapi apa pun setiap minggu mereka mesti terhibur dengan Beranilah Koi. Sebab diorang tak sabar nak tengok siapa yang akan tampil. Lepas tu kita pun banyak-banyak surprise kakak. Surprise Agaknya. Betul tu adiknya. Tapi apa pun kan, aku salutlah para peserta kita. Sebab apa tahu? Dek, kau pedulikanlah apa yang diorang nak cakap. Yang penting, kau berani sahut cabaran yang kita kasih. Kau buat benda yang kau tak pernah buat dulu Kita tak sengaja ambil orang, lepas tu terus letak orang atas pentas. Tidak. Tidak. Kita bawa orang cari ilmu. Betul. Bukan dengan Walid tapi cari ilmu dengan mentor, okey? Takut Walid tu. Ya, betul-betul adiknya. Sebab itulah kita ada mentor-mentor untuk diorang. Jadi diorang semua tak tonggang langgang. Betul. Kita nak tahu tak siapa mentor-mentor kita minggu ni? Okey. Tapi itu kena tanyalah orang belakang tu. Tapi sebelum kita pas pada orang belakang tu, Nai tak main golf ke? Korang tak ada modal lain ke? Golf. Aku dah upgrade, nampak? Netball lah. Nampak? Mana ada orang yang pakai bib yang crochet punya? Kau menghina Aziz Hamdin ke apa? Aku nak komplain dengan kau lah, Najib. Okay, tahu. Kita teruskan Pak Jujal. Baik. Sedar tak sedar kita dah ada minggu keempat. Betul. 18 peserta telah bertanding. Ada yang kalah, ada menang. Tapi yang aku paling suka, aku sangat-sangat hargai komitmen mereka. Dan minggu ini, welcome back Sekali Adil. lagi. Okey, kita terus soalan kepada anda. Anda telah melihat mereka semua. Apakah mungkin ada last minute advice untuk para peserta kita pada minggu ini? Untuk para peserta semua, tenangkan diri anda. InsyaAllah boleh menang pula. Oh, confident. Ni DJ pernah dengar tak radio? Bukan, saya bukan Azlin Ali. Saya Aidli Mosbit. Oh lain, confused. Silakan, apa seterusnya? Baik, okey, sebelum kita throw away to the pentas, Hafiz, baik-baik macam mata kat dulu tercocok mata ni. Okey, Hafiz, take it away. Inilah dia pengadil untuk minggu ini. Berikan tepukan yang gemuruh untuk Suzairi Sumari, Sharon Ismail, Farhana M. Noor, Sari Hussein, dan ketua pengadil untuk minggu ini, Nurmanisha. Baiklah, dalam peringkat ini ada 2 pusingan. Seperti biasa, kita ada monolog dan dialog. Norman, apa nasihat anda untuk para peserta bagi episod kali ini? Nasihat saya rasa perasaan gementar dan nervous tu memang biasa. Tapi kita convert that nervous energy kepada adrenaline dan berikan yang terbaik. Buat terbaik dalam pusingan monolog supaya boleh mara ke pusingan kedua, pusingan dialog. Tema kita adalah Lepas Geram. Jadi kita ada 3 peserta. 1 seorang content creator. Wow. Lagi 2 ada penyanyi dari 2 generasi yang berbeza. Mari kita lihat. Siapa tu? Elfilza Ulhaq. Penyanyi ini dah lama tak nampak kat TV. Pernah aktif sebagai penyanyi pada era tahun 2000-an. Tiba-tiba lama menyepi. Katanya nak buat comeback semula. Tapi masih ada aura atau sekadar nostalgia? Sabrina Shiraz ni kalau dalam podcast bukan main petah lagi. Tapi kali ni kita tarik dia ke TV. Dari gaya dan rupa kecil molek tapi cerdik. Tup-tup, manalah tahu lepas ni Sabrina ada penerbit merisik. Siapa yang ikut Sio Lubis di media sosial mesti nampak betapa manja dan melekatnya dia dengan ibunya. Sio ni memang minat sangat nak jadi pelakon katanya. Tapi Sio nak tanya sikit, boleh ke kekal spontan kalau ibunya tak temankan? Elfiza, Sabrina dan Sio. Kita mulakan dengan Elfiza. Katanya dia ni nak lepaskan geram tentang orang yang suka bergosip, yang bermuka-muka. Elfiza, kau blok aja Elfiza, senangkan hidup. Tapi ini bukan monolog aku, ini monolog dia. Lights, camera,
Action. I tell you these days orang kalau nak membawang sanggup go online. Benda membawang ni just got rebranded tau. Kalau dulu kita duduk tengah dapur potong bawang sambil mengumpat pasal orang lain. Sekarang nak mengatur orang. Amboi, siap guna caption sinis, lepas tu pakai sekali filter estetik. Then hashtag you know who you are. Tapi isu aku sekarang ni is the comment section. Penuh dengan passive aggressive remarks daripada orang-orang yang tak tahu pucuk pangkal tapi nak join menghentam. Sis, please, just WhatsApp aja dia. Let me remind you dunia ni bulat tau babe. Sekali kau buka aib orang, satu kampung buka aib kau. Sebab tu malas kadang-kadang nak go online sekarang ni. Banyak sangat benda toksik. Tapi pucuk pangkalnya, kalau rasa tak boleh nak cakap benda tu depan-depan, sudahlah, janganlah posting ya. That way kita boleh jaga maruah orang dan juga jaga maruah diri kita sendiri. Boleh, Ci? Cut! Alfiza, saya memang setuju. Kan? Lagi-lagi yang nak buat social media cleanse, dah bilang satu dunia. Nobody cares. Okey, seterusnya Sabrina. Ni Sabrina pula katanya dia susah nak buat kawan. Kenapa Mari kita saksikan. Lights, camera, action. Pelik Dulu masa umur 18, kau campak aku kat mana-mana pun senang je aku nak kenal orang. Tapi sekarang at 26, aku macam tengah lalui midlife crisis Bukan at work, bukan in love, tapi dalam berkawan. Macam mana nak buat kawan bila umur kita dah gini? Jaga kawan ni macam jaga relationship juga kan? Kau kena layan, kena dengar, kena faham love language dia. Followers and friends aku kat social media ada about 10,000. But on most days, I still feel like I got no one. Aku ke masalahnya? Aku bukan antisocial. Aku selektif. Tapi tu pun exhausting. Nak open up bukannya senang. Kau tunjuk sangat emosi, orang cakap kau drama. Kau diam sangat, orang cakap kau diva. Tapi sekarang aku sedar, maybe it's not about the quantity. Kita tak payahlah nak kawan dengan semua orang. Sometimes 4 is enough. Kadang 1 pun cukup kalau dia betul-betul hargai kita. Nak ramai-ramai kawan pun buat apa? Best solution? Berdamai dengan diri. Terima diri sendiri. Let people see yang keyakinan kita tak datang dari penerimaan atau pandangan orang. Cut! Itu dia Sabrina. Betul tu Sabrina. Tak payah buat kawan. Kita mati pun kita mati keseorangan. Baiklah, seterusnya adalah Sio Lubis. Nah, Sio Lubis ni dia pernah jadi mangsa body shaming. Samalah Sio. Dulu kan masa kat sekolah kan, aku ni jendul. Orang cakap aku ikan lohan. Google it. Lights, camera, action. Masa umur 13, aku kena panggil. Oi, gemuk! Aku tengah pegang pinggan nasi ayam cari tempat duduk je. Tak kacau orang pun. And one of the boys cakap, Sio, kau jangan duduk kat sini boleh tak? Berat sangatlah. Takut nanti meja collapse. Semua kat situ ketawa. Aku kena masuk Tough Club. Kelab budak-budak gemuk. The boys kenyakan aku. Diorang panggil aku ni bouncer. And bila puberty datang, badan aku mula berubah. Tapi tu pun diorang buat kelakar. Setiap perubahan jadi bahan. And then ada satu budak lelaki ni. Pendiam, handsome, macam Justin Bieber. Aku pun jatuh cinta lah. Dia baik. Dia tak pernah ketawakan aku. In fact,
Dia tak pernah pun perasan aku. Dia suka budak-budak yang kurus, yang comel, yang tak makan during lunchtime. Jadi aku pun stopped eating. Aku bertekad aku kena kurus untuk mamat ni. Berat aku hilang 10 kilo. Tapi sekarang aku dah terima. Aku dah tahu that my identity is not my body. I am more than that. Aku ni suka overthink sebab aku ni creative. And that's my power. I'm just brilliant. And I'm not too much. I am enough. Cut! Anjat. Jadi korang semua dah bersedia, pengadil? Sudah. Kalau sudah bersedia, jinak diorang love. Sila kuncikan markah anda sekarang. Baik, peserta yang akan tersingkir malam ini ialah... Siapa yang akan tersingkir? Siapa? Tapi saya sangat terpesona sekali dengan Sio. Oh, iya ke? Cerita dia menarik. Kenapa? Cerita menarik. Dan satu lagi saya rasa dia dah enough practice. Mungkin dia very dengan rapat dengan mak dia. Mungkin dia practice dengan mak dia agaknya. Ya, mak dia kasih notes. Mungkin lepas tu dia bagus. Mak dia pelakon ya? Tidak. Oh, tidak. Okey. Aku pula. Aku dah rasakan bila kita dah sampai episod keempat ni, aku rasa yang penting sekali semua peserta-peserta ni tak rasa janggal bila naik atas stage untuk buat performance. Ini yang menyusahkan aku. Jadi kau tak tahu siapa yang akan disingkirkan? Aku tak tahu ni sekarang. Macam mana Alin? Agak-agak berikan tips sikit. Siapa yang akan tersingkir? Agak-agak Alin lah. Biarlah rahsia. Tengok dia play safe. Okey, mari kita teruskan. Siapa yang akan disingkirkan? Peserta yang tersingkir adalah Elfiza. Thank you and smile always. Alright, so sekarang kau dah boleh join Pak Jujaj kat belakang tu. Kasih airtime lebih sikit eh. Bye, thank you. Baiklah, kita nak ucapkan tahniah kepada Sio dan Sabrina. Lupa lah tu. Dia cari wifi. korang berjaya ke pusingan dialog. Di sebalik skrin A, B dan C ada 3 pelakon wanita misteri. Okey. Jadi kita nak tanya dulu sebelum korang buat pilihan, kalau korang diberikan pilihan untuk berlaga ataupun to work with an actress lokal lah, siapa jadi pilihan korang? Sabrina. Sabrina nak lakon dengan Nurul Aini. Nurul Aini. Okey. Kalau Sio pula? Sio nak Suailah Salam. Lagi sikit kau dah cakap Suailawati. Suailawati siapa? Suailah Salam. Okey. Suailah Salam. Okey, very good. Okey. Pengadil, siapa anda rasa berada di belakang skrin pada hari ini? Lin Nasir. Patricia Mall, Lin Nasir. Okey, boleh. Okay. Itu adalah pilihan mereka. Jadi kita mulakan dengan Sabrina dulu. Sabrina, anda ingin pilih skrin A, B ataupun C? A. Skrin A. Okey, jadi Sabrina pilih A. Jadi sekarang Sio, giliran awak. B ataupun C? B. Kalau dah gitu, let's go! Siapa di situ? Siapa? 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 Siti K dan juga Ati Malik. Wait, you strike goal, okay? Terus bersama kami dalam Berani Lakon. Itulah memandangkan dah lama sebenarnya tak berlakon. Ingatkan hari dapat berlakon. Tapi nampaknya macam tak laku pula lah. Selamat kembali dalam Berani Lakon.
Sebelum berehat tadi kita dah saksikan Sio, Sabrina dan juga Elfiza membuat persembahan monolog. Tapi malangnya kita terpaksa cakap bye-bye kepada Elfiza. Tapi sekarang adiknya, Ya. kita nak tengoklah pula 3 peserta lelaki kita. Correct. Okey, kalau nak tahu siapa, mari kita tengok. Siapa tu? Nama dia Moon Asam Pedas. Jangan tanya kenapa. Memang sangat random. Tapi kenakan dengan orangnya. Ni katanya di sebalik dia seorang yang pemalu, dia tetap mahu. Rupanya kau diam-diam lepu Tapi boleh ke kau berlakon? Amy Recha bukan pandai dribble bola je tapi ada darah seni katanya. Sebab ibunya salah seorang yang popular dalam dunia dandanan. Tapi boleh ke Amy skor dalam dunia lakonan? Atau patut she fokus je dalam bidang sukan? Hafiz Glamour, DJ, pengacara, penyanyi, semualah dia nak sapu. Siang-siang dia dah buat persiapan dulu tau. Skrip monolog pun dia buat sendiri, Dek Non. Berani Itulah dia semangat orang lama korang. Langsung tak tercabar dengan budak-budak muda. Moon, Amy Recha, Hafiz Glamour. Moon, dia kata dia ni ada problem dengan work-life balance. Apa cerita? Lights, camera, action! Work-life balance. Benda tu sebenarnya dia macam mistik. Macam unicorn. Selalu dengar orang cakap. Tapi siapa betul-betul pernah jumpa? Aku ni kerja 9 to 6. Standard. Malam pula aku kerja part time lain. Weekends aku tak ada lepak. Aku buat hosting. Host daripada event budak kecil sampai ke dinner and dance. Aku jogging ni pun bukan sebab nak fit. Aku cuba nak rasa angin, nak rasa hidup, nak rasa bebas. Pasal siang aku robot, malam pula aku zombie. Lari ni terapi bagi aku. 15 minit seorang diri, bunyi tapak kaki aku, bunyi heartbeat aku. Itu je yang bunyi, tak pernah minta apa-apa daripada aku. Aku ni nak kena jaga badan. Aku nak hidup lama pasal aku ada impian. Kalau satu hari duit ni bukan masalah untuk aku, aku nak bawa family aku tengok Aurora Borealis di Iceland. Tempat tenang, sejuk, anak aku berlari atas salji, tapak kaki cute dia menjadi saksi. Aku tengok isteri aku pegang tangan dia. Bukanlah pegang handphone bodoh ni. Bilalah aku nak rasa yang work-life balance ni wujud? Mungkin bukan sekarang. Sekarang masa untuk aku. Work. Cut! I feel you, bro. I feel you. Apa pun, Amy Recha, you pun nak berlakon juga ke? Okay, I see you. Lights, camera, action! Let's go. 1-0. Kau tengok terupas aku. Textbook bro, textbook. Tapi orang luar tak nampak benda-benda macam ni. Diorang tak tengok match kita pun. Diorang tak tanya game plan kita. Yang diorang tanya, bro, main bola gaji besar. Jadi pemain bola kat Singapura ni boleh cek makan ke? Soalan dah macam FIFA tutorial. Makcik dan pakcik Time Raya. Aku bilang kau, lagi power. Amy, nanti dah tua nak buat apa? Ada backup ke? Tak ada pun diorang tanya engineer kalau dia pencen nak buat apa. Aku bukan Peter. Aku just penat dengan assumption. Aku main bola ni bukan suka-suka. Ini hidup aku. Ini passion aku. Dan aku bukan represent diri sendiri je. Aku represent negara. Aku represent budak-budak yang tak pernah rasa confident. Aku represent family aku yang banyak sacrifice untuk aku kejar impian aku. Kita pemain bola ni bukan lost dalam fame. Kita cari ruang dalam game. Dan yang penting, jangan pandang rendah ke orang lain. Maybe satu hari nanti aku akan stop main bola. Dan aku takkan stop kejar mimpi aku. Dan aku stop bukan sebab aku gagal, tapi aku stop kerana aku evolve. Let's call it Football 2.0. Cut! Wah! I
suka sangat. Anyway, seterusnya kita ada Hafiz. Glamour. Wow. Berani sekarang Action! Aku perasan orang-orang yang keluar negeri bila balik lupa diri. Macam member aku, Harun. Sekarang suruh panggil Aaron. Aaron kat London 4 tahun. Budak pergi batuk dah tak ada lagi. Vibe pun dah lain. Hari tu, kita pergi kedai mamak. Dia belanja teh tarik lah. Dia orderkan air. Nak tahu apa dia cakap? One teh tarik, please. Less sugar with a slice of lemon. Lemon, you all lemon. Dalam teh tarik. Kemarin, aku lepak kat rumah dia. Kita member dah lama lah sejak kecil kan? Aku kesian tengok mak dia. Cara Aaron layan mak dia. Nak tahu apa dia cakap? Mom, sambal goreng? I don't eat that, Mom. My lidah tak biasa. Padahal, masakan itulah yang disuruh mak dia masak hari-hari. Dari mata mak dia, aku dapat rasa mak dia rindukan anak dia. Walaupun anak dia depan mata. Tapi Harun dah tak ada. Aaron ambil tempat dia. Kita mesti ingat satu benda ni. Sejauh mana kita nak pergi, nak jadi apa sekalipun, jangan lupa adab dengan mak. Jangan lupa asal-usul kita, bahasa jiwa, akar budaya. Kita harus junjungi sampai bila-bila. Cut! Wow. I mean, okey lah. Okey lah. Tapi macam rabak sikit dengan mulut. Cantik, Dik. Cantik, Cantik. Dia real. Tapi yang paling penting sekarang, kita nak pergi tanya pengadil kita lah. Okey, let's go. Apakah diorang punya decision? Decision? Peserta yang kita akan singkirkan malam ini ialah Amy, kita semua hargai usaha anda. Sebenarnya awak sangat berani sebab saya sendiri sampai sekarang tak berani nak masuk berani nyanyi. Sama. Jadi awak sebenarnya lebih berani daripada saya. Sekali lagi, Amy Reja. Thank you, Amy. Okey, sekarang masanya untuk kita tentukan pasangan masing-masing. Sebelum tu seperti biasalah kakaknya dan Hafiz kita mesti tanya peserta kita, diorang ni nak siapa kat belakang tu atau nak sparring dengan siapa? Kalau Moon nak sparring dengan siapa? Gemik Sing. Gemik Sing? Betul Gemik Sing? Okey. Kau tak nak follow? Kalau ada rezeki lah. Kata best friend Best friend. Wow. Okey. Gemik Sing guys. Okey. Rasa-rasa siapa you nak sparring? Fir Rahman. Fir Rahman. Salina. Judges? Judges? Memang judges. Betul. Edition. Abang Asroy. Boleh. Macam nama keluar. Okey, panel mana Moon? Tapi tengok belakang. Sorry. Saya memilih B. B Okey, B. You nak pilih mana? A. A. Okey, so kita ada A dan B. Silakan. 5, 6, 7, 8. Siapa itu? Siapa? Siapa itu? Siapa? Siapa itu? Siapa? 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 Siapa itu? Siapa? Siapa itu? Siapa? Siapa itu? Siapa? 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 Iskandar dan Yang penting guys. Faklu ada kat belakang lah Zee. Kau janji Jangan pergi mana-mana you all. Kita jumpa sekejap lagi di Berani Lakon. Kenapalah tak dipilih? Baru nak berlakon dengan Hafiz Glamour. Bila lagi nak rasa glamour tahu macam Hafiz Glamour? Terima kasih kerana masih bersama kami dalam Berani Lakon. Baiklah, pertarungan dialog bermula.
Dengan skrip yang sama, Sabrina dan Sio bersedia untuk menampilkan sisi berbeza. Namun, siapa yang lebih menyerah? Aku suka kerana kita akan mulakan dengan yang paling sensasi kerana ini kisah tentang dua wanita yang berangan have-have, berangan mewah. Diorang ni nak tengok siapa yang lebih best, siapa yang lebih power, siapa yang lebih materialistic. Ni, Suzairi. Yeah. Apakah pesanan anda untuk mereka? Panas. Sombong. Yang sombong. Okey, dah ready? Okey. Okey, kau ready semua? Semua senyap, silent, concentrate. Action! Baby, I dengar suara ni kat country club. Okay, see you kat rumah nanti. Sorry lambat. Private jet island lambat sikit lah kat Seletar tadi. Pilot tu lah. Nak elak awan, dia ikut pusing balik dulu. Tak apa, Lina. I pun baru sampai. My flight dari Dubai pun delay juga. I mean, walaupun I selalu duduk first class, tapi penat, okay? Kena tunggu kat lounge. I faham sangat. I miss flying first class tau. Steward handsome, makanan macam fine dining. Private jet ni so convenient. Tapi this madam nak kena make sure everything's in order. Itu masalah I selalu pesan dekat suami I, let's just stick to first class, honey. At least ada choices, ada seat massage. Kejap. I tengah tengok CCTV kat rumah I. Nak pastikan I punya mate 3 orang tu. Tak kasarlah handle luggage I. Calah nanti I baru je tahu beli dari Italy minggu lepas. Habis. Faham. Mestilah you risau kan. Diorang nak kena heret naik tangga 3 tingkat baru sampai bilik you. Tu pun husband I nak tambah lagi 2 tingkat tau. Rumah I ada lift tau. Italian brand. Tapi kadang-kadang rindu jugalah nak naik tangga. Boleh tengok my Andy Warhol painting. Husband I pun nak tambah lift juga. Tapi I kata no. Nanti clash lah dengan Moroccan tiles kita. I dah share yang rumah I kat Santorini tu dah siap. Ada 2 infinity pools, 1 view sunrise, 1 view sunset. Santorini? Husband I pun baru je beli rumah kat situ. Tapi I prefer house kat Mykonos. Lebih private, kurang pelancong lokal. Rimas. I totally got you, girl. Sebab tu tempat I, dia eksklusif sikit. Petang-petang ada view beluga berenang. I punya cuma ada dolphin je. Tapi diorang manja. They are my pets. Hai. Baru sampai dah bagi bil? Hello. Menu mana? Ini bil kita minggu lepas. Dan lepas. Kenapa husband kita tak settlekan Diorang kan platinum member club ni. Tak. You bayarlah. You ada private jet, I tak ada. You bayarlah. Rumah you kan ada lift. Rumah I tak ada. Hey, you ada 2 rumah kat Greece. I 1 je. You lagi kaya. You lagi kaya. Cut! Wow, dahsyat. Engaging, very engaging. Dia boleh match energy dia. Yes. Masalahnya Bagus, kalau dengan Sabrina bagus. CTK kan very strong. Tapi Sabrina dapat match up. Wow. Agaknya pasal dia orang dah biasa kan buat video kat social media tu buat sendiri kan. Mungkin dah biasa lah bila nak tapi tak juga ada juga influencer sebelum ni. Episod ni pun diorang dah biasa dengan itu, tapi bila dah ada co-actors pun diorang agak janggal. Tapi Sabrina ni lain. Sabrina dapat terima lah. CTK punya bibir, Sabrina punya jelek. Bibir CTK, bibir. I love it. Bagaimana kumpulan yang lain pula? Mari kita lihat sekarang. Seterusnya pengadil, sila. Apakah nasihat anda? Okay, pesanan I buat you all. Okay, ini tiba masanya untuk you tunjukkan a different side of you yang orang tak pernah nampak. So, are you ready? Here we go. 3, 2, 1. Action! Sorry lambat. Private jet I lambat sikit kat Seletar tadi.
pilot tu nak elak awan. Dia pusing ikut Bali dulu. Oh, ya. Tak apa. Flight dari Dubai pun delay tadi. Yelah, walaupun first class kan. Duduk sana lama sangat. Sakitlah, penat. Faham sangat kan? Tapi I miss flying first class tau. Steward handsome. Makanan macam fine dining. Private jet ni so convenient. Tapi this madam kena make sure semua ni in order. Yelah, sebab tu I cakap dengan hubby I, just stick to first class, honey. Ada banyak options. Ada seat massage. Gitu. Kejap. Tengah tengok CCTV kat rumah. Nak pastikan my mate 3 orang tu tak kasar ada luggage I. Baru je I beli dari Italy minggu lepas. InsyaAllah nanti habis. Faham. Mesti risau lah kan. Nak naik bilik you tu kena naik 3 tingkat pun sampai. Kan? Tu pun husband I nak tambah lagi 2 tingkat. Rumah I ada lift. Tahu? Lift. Italian brand. Yalah, kadang-kadang tu nak jugalah naik tangga balik. Sombong. Bolehlah I tengok I punya Andy Warhol painting. Gitu. Husband I pun suggest nak pasang lift. Tapi I cakap, no. Nanti clash dengan moral kental kita. I dah bilang you belum? Rumah I kat Santorini tu dah siap, girl. Ada 2 infinity pool. 1 sunrise, 1 sunset. Gitu. I lagi prefer our house at Mykonos. Lebih private. Kurang pelancong lokal. We must tau. Faham. I totally got you, girl. Yalah, tapi tempat I tu eksklusif sikit. You know, ada beluga berenang petang-petang. Gitu. I punya cuma ada dolphins. Manja-manja. They're my pets, you know. Apa ni? Bil? Hey, menu mana? Asal dia kasih bil ni, dia tak kasih menu? Dek, oi. Ni bil kita minggu lepas. Dah lepas? Asal husband kita tak settlekan Diorang kan platinum members kat ni. Mana I tahu? You lah bayar. You ada private jet kan? You lah bayar. Rumah you ada lift kan? Rumah I tak ada. Banyak cantik muka you. You lah bayar. You ada 2 rumah dekat Greece kan? I tak ada. You lagi kaya. You lah lagi kaya. You lah. You bayar. Cut! Wow, bagus kan? Kita kalau dah bersedia, kita berikan komentar tentang persembahan tadi. Boleh? Suzairi dan juga Farhana. Okay, first of all, congratulations to you all berdua. Bagus. Satu persembahan bagi saya kalau saya dalam kat pentas tu kan berlakon dengan orang yang lebih berpengalaman, saya akan rasa kecut sikit. Tapi saya nampak you all cuba mengatasi gementar dan sebagainya. Alright. So all the best. Memang dua-dua bagus. Saya suka. Alright. Thank you. Okay, Farhana pula. Sabrina, saya suka betul-betul suka yang you boleh blend in well dengan CTK. And intonasi yang you gunakan tu is very kakak-kakak macam very style Mami Jarom. And Sio, you uncomfortable? Yes? Because watak yang you mainkan tu is not you. Okay? So sometimes kalau misal kata you mana kepusingan yang seterusnya, you have to break yourself out of that. Okay? You have to be comfortable with yourself, baru you boleh take on the character. Kalau you tak comfortable, you boleh nampak. Kita sebagai penonton kita boleh nampak. But well done because you are trying and I can see that you are trying. So well done, ladies. Kalau anda semua dapat markah kurang daripada 60, jadi maknanya anda boleh cakap bye-bye on your private jet back home. Okay? Tapi kalau anda dapat markah lebih daripada 60, ini bermakna anda berhak untuk berdiri di atas Fantastic! Baiklah, jadi para penghadiah semua, sila kuncikan markah mereka sekarang. Baik, mari kita lihat markah untuk Sabrina. Sabrina mendapat 85. Jadi ini bermakna Sabrina berhak dan layak untuk berdiri di atas Fantastic! Mari kita lihat markah untuk Sio.
kau dengan bini kau dah cerai. Aku dengar kau dengan bini kau dah cerai. Alright, welcome back. Sudah. Inilah dia, Berani Lakon. Kini masa untuk Moon dan Hafiz berentak dengan gaya masing-masing dalam pusingan dialog. Persoalannya, gaya siapa yang lebih menambat hati pengadil? Sunny, ada pesanan? Very simple pesanan. Bila dah kat set, jiwa, raga semua dah fokus and be in character. Ready? Silence on set. Slate. Market and action. Zack, my old friend. Aku dengar kau dengan bini kau dah cerai. 2 months today. Rumah aku dituntut, anak aku diangkut. Aku dah tak ada apa-apa lagi. I feel you, brother. Tapi aku tengok kau tengah sedih, tengah jatuh macam gini. Aku tak boleh tengok kau macam gini. Kau serius ni? Mestilah aku serius, bro. Aku tahu dulu aku jahat. Aku selalu bully kau dekat sekolah. Aku tak bangga with that part of my life. Aku tengok balik aku selalu fikir pasal benda tu. Malik, sumpah aku ingat kau dah lupa semua tu. Kau tahu tak dulu aku trauma gila tau. Aku balik rumah nangis seorang-seorang. Aku dah jumpa cikgu tapi cikgu tak akan faham lah. Tapi aku tengok kau sekarang lain. Kau dah lagi matang, lagi smart. Manusia berubah, bro. Kau kasih aku peluang ni. Aku dah cukup bersyukur, bro. Aku nak tebus balik salah nama aku tu. Bro, terima kasih bro. Aku tengok kau pun kau dah lain sangat dah. Everyone deserve a second chance kan. Patut aku datang ni kan. Aku tak datang dengan tangan kosong, bro. Yalah, aku tengok kau tengah down, emosi tak stable. Aku ada solusi untuk kau, bro. Aku ada plan untuk kau dengan anak kau, bro. Malik, ni apa ni? Insurance, bro. Tapi ni bukan sembarang insurance, bro. Ini Legacy Protect 360. Kalau kau sign sekarang, low premium, high coverage, bro. Yang paling penting, anak kau pun cover, bro. Bro, trust me. Aku buat ni pasal aku care untuk kau, bro. Malik, aku nak bayar duit muta'ah pun aku struggle. Kau nak aku commit kat insurans pula. Kau jangan selfish. Kalau apa-apa jadi kat kau, anak kau, kau tak sayang anak kau ke, bro? Tentulah aku sayang anak aku. Tapi cara kau cakap macam... Macam apa? Ambil kesempatan. Bro, aku ni kawan sejati kau, bro. Aku doing this pasal aku care untuk kau, bro. Really Malik? Cara kau cakap ni macam tak ikhlas tau. Kau akan cakap kau nak tolong aku, tapi aku rasa kau nak bebankan hidup aku ada lah. Bro, aku doing this pasal aku care untuk kau, bro. Okay, Malik. Nampaknya kau ni bukan nak bantu kawan. Kau nak makan kawan ada lah. Sudahlah. Bro. And cut! Tadi actually dia lancar sebenarnya. Permulaan tu lancar sampai ke ujung tu bila dia dah macam ada pause sikit dah nampak. Memang line dia ada silap sikit. Kalau tak percaya tanya Amy. Amy cakap betul tak? Betul. Apa yang salah Amy? Apa yang salah? The last part lah. Nampak? Ada. Mungkin dia lebih komedi mungkin kawan kita tu, si Moon. Saya rasa kalau kita tengok the scenario dia, saya lebih memandangkan kalau dia starting tu tak nampak komedi. Because mungkin Moon reaksi dia banyak komedi. Betul. Tapi kalau dia nak main komedi, mungkin towards the end tu, dan lepas tu boleh jadi serius. Kau punya cakap apa? Tak apa, kita teruskan dengan peserta yang kedua pula. Dasar bos kejam. Reaksi, style dan ketegangan yang akan berlaku seterusnya. Para pengadil, ataupun pengadil seterusnya, apakah nasihat anda untuk mereka? Okey, sekarang saya nak tanya serius. Awak nak naik ke pentastik ke tidak?
Sebab kalau awak nak, strategi awak ni, which is what they did very well, ialah mereka mendengar. Mendengar apa yang partner diberi dan mereka balas balik dengan baik. So, if that's your game plan, saya nak lihat awak di pentas stick nanti. Sedia? Yes. Okay? Okay. Silence on set. And action! Hey, Zack, my old friend. Khabar? Aku dengar engkau dengan bini kau dah cerai. Yep. 2 months now. Rumah dia tuntut. Anak-anak dia angkut. Aku dah tak ada apa-apa dah sekarang. I feel you, bro. I feel you. Kau tengah sedih, tengah jatuh. Dan aku tak nak tengok hidup kau macam ni. Kau serius ke ni? Of course I'm serious, bro. Yalah, dulu memang aku jahat. Aku selalu bully kau. Kan? Tapi aku tak bangga on that part of my life, okay? Kau tahu tak, aku selalu terfikir pasal tu tau. Sumpah, bro. Aku ingat kau dah lupa pasal semua tu tak? Kau tahu tak? Aku ni trauma gila tau. Aku balik rumah, menangis sorang-sorang. Aku nak report kat cikgu pun tak guna, bro. Pasal kau pandai berbual, pandai ambil hati. Tapi itu semua dululah. Sekarang dah matang. Manusia berubah, bro. Manusia berubah. Aku terima kasih. Aku bersyukur kau kasi aku peluang ni. Okay? And I want to do something for you. Thanks, bro. Okay. Aku tak sangka yang kau boleh jadi orang macam ni, ya. Everyone deserves second chance, kan? True. Ya. Aku datang tidak dengan tangan kosong. Aku ada something for you. Something? Yes. Apa ni? Insurance, bro. Ini bukan sembarang insurance. Ini Legal Protect 360. Kalau kau sign sekarang, okay, low premium, high coverage. Lelek jap. Aku sekarang ni tengah struggle nak bayar duit muta'ah tau. Macam mana kau rasa aku boleh commit dengan insurans? Macam mana? Kau bilang aku. Zack, kau kena fikir panjang. Kau jangan selfish. Kalau apa-apa terjadi dengan kau, anak kau, macam mana? Kau tak sayang anak kau? Apa? Mestilah aku sayang anak aku. Tapi cara kau cakap ni macam... Macam aku ambil kesempatan. Bro, I really care for you. Okay? So itulah aku datang sini dengan jalan penyelesaian. Wow, jalan penyelesaian. Macam mana? Okay? Aku tahu kau tengah susah. Emosi kau tak stabil. Okay? Sebab itulah aku datang sini untuk bantu kau. Aku stop there. Okay. Kawan bantu kawan, bro. No, bukan. Ini bukan kawan bantu kawan, okay? Ini kawan ketuk kawan. Apa emo ni? Oi! Siapa lagi aku nak call ni, Sebelum itu kita nak undang Sunny dan Sharon dulu untuk memberikan sepatah dua kata tentang persembahan yang baru mereka saksikan tadi. Saya dulu lah, ya, Mun? Ya. Mun, bila awak start tadi kan, saya kira macam confused. Awak berlakon ke buat tadidra? Macam tadidra dia macam berlakon je. Tapi bila kat tengah-tengah tu kan, awak switch jadi macam aku serius ni nak benda ni. I think it was kind of interesting. Cuma kalau boleh energy tu jangan satu kat atas, satu kat bawah. Ekstrim sangatlah. You have to set the energy. Baru dia cantik. Hafiz, Sharon akan komen. Gitu Pasal kau takut Saya suka sangat yang awak memberikan komitmen. Jadi kita nampak komitmen anda berdua dalam moments tau. So kalau siapa-siapalah mungkin berdua akan terus ke pentas stick nanti memperhalusi lagi emosinya, penukaran emosi daripada concern tentang kawan ni, lepas tu nak jual insurance, dia dah keluarlah tu snake oil tu kan. So that part, these kinds of moments yang menghiburkan penonton. So please bring it, keep it for the next round. Boleh tak? Yes. Okay, all the best. Okey, baiklah. Jadi sekarang masa untuk anda semua kuncikan markah bagi kedua-dua yang berdiri di atas pentas sekarang. Dipersilakan. Selamat maju jaya ya. Terima kasih. Kita lihat markah untuk Mun. Ya, silakan. Ya. Wow.
ucapkan selamat tinggal dulu kepada Sio. Terima kasih, Sio. Right. Dengan itu, nampaknya Moon berjaya untuk robot fantastik. Hafiz, good luck ya Hafiz eh. Ya, Hafiz. Ya, nak kena gitu. Okey. Jadi ini bermakna Moon, anda tak layaklah untuk berdiri di atas pentas. Terima kasih, Moon. Terima kasih. Sudah bersedia? Anda berjaya untuk berdiri di atas pentas. Wah, tahniah kepada Sabrina dan juga Hafiz. Tahniah, congratulations. Mereka semua dapat mara ke peringkat seterusnya. Yes, betul. Gedebung Abang Hafiz. Masuk diorang ni, kita dah ada 8 peserta untuk ke peringkat separuh akhir. Betul. So, minggu terakhir kita lah buat screen test. Yang penting kita saksikan kejutan yang akan melanda minggu depan, okey? Jadi sama-sama kita saksikan sekali lagi. Kita jumpa minggu depan dalam Berani Lakon! Okay guys, korang jangan lupa untuk tonton kami di MeWatch dan juga Mediacorp Entertainment on YouTube sebab kita berdua ni diberikan kuasa kuasa untuk memberikan kelayakan kepada dua peserta yang tersingkir untuk masuk ke peringkat separuh akhir. Halal aku bayang kau Pak Jujat. Kan, nampak? Aku hafal tau. Betul. Dan kita akan juga berbual dengan Hafiz Glamour. Dan akan menanyakan di soalan-soalan berani. Betul. Dan kita juga akan melihat beberapa perkara yang kita tidak lihat di Suria di rancangan Berani Lakon. So, be with us di Pak Jujat Nak Juga.